Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan. Hari ini Abang nak sampaikan dua cerita tapi dua ceritanya berkesinambungan Ah, ha, daripada orang yang sama. Jadi sebelum kita mulakan cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat. Semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita, memberikan keamanan untuk kita satu dunia dan memberikan umur yang diberkati. Pada yang mendengar cerita abang, kalau ada dalam keadaan tidak sihat, kita sama-sama doakan semoga cepat sembuh seperti sedia kala. Jadi tak nak berlengah-lengah lagi, abang akan mulakan pengalaman yang dihantarkan kepada abang oleh seseorang yang bernama Nazmi berlaku pada tahun 2012. Abang mulakan dengan A'udzubillahim minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Cerita kali ini disampaikan oleh Nazmi berlaku pada tahun 2012 dekat Pulau Pinang. Pada waktu tu Nazmi menyewa dengan kawan-kawan dia belajar dekat satu politeknik dekat Pulau Pinang tu. Dia kata kes ini berlaku bermulanya bila mereka semua ni pergi praktikal. Mengikut undang-undang politeknik, kalau pergi praktikal bukanlah di hujung semester tapi di tengah-tengah semester. Jadi pada waktu tu mereka berlima sebenarnya. Ada beberapa orang Nazmi dengan kawan-kawannya menyewa dekat satu rumah. Disebabkan dua daripada kawan-kawan yang menyewa rumah yang sama praktikal di luar kawasan Pulau Pinang. Jadi rumah sewa tetap rumah sewa yang sama. Cuma dihuni oleh tiga orang iaitu Bob, Nazmi dan juga Zaib. Jadi tiga orang sahabatnya tinggal dekat rumah yang sama. Kerana mereka bertiga ni praktikalnya dekat Pulau Pinang cumanya ada yang praktikal dekat dalam pulau ada yang praktikal dekat seberang daripada pulau iaitu dekat kawasan tanah besar ceritanya di antara tiga orang ni ada seorang ni yang bernama Bob yang mana dia ni mempunyai kegemaran yang melencong mula-mulanya mereka berdua ni tak perasan tentang perangai Bob ah ha, mulanya bila mulanya praktikal mereka semua akan bekerja atau praktikal start daripada bermula daripada pukul 8 pagi sampai pukul 5 petang. Nazmi kata pukul 5 petang dia dah mula balik rumah sebab praktikal tu betul-betul buatkan dia penat. Begitu juga dengan Zaim, pukul 5 petang paling tinggi pukul 6 petang dia dah sampai tapi berlainan dengan bob bob ni pula dia tak sampai pukul 5 kadang-kadang pukul 10 malam kadang-kadang pukul 1 pagi kadang-kadang langsung tak balik itu kalau uh, hari Jumaat langsung tak balik besoknya baru balik Mula-mula kawan-kawan ni ingat yang dia ni buat kerja tambahan ataupun pergi ke mana-mana lah. Pergi jumpa makwa ke, sedara mara ke. Tapi setiap kali Bob balik lebih kurang pukul 1 pagi atau pukul 10 malam, muka dia kadang-kadang gembira, kadang-kadang berkurut, kadang-kadang nampak letih, kadang-kadang nampak sugar bugar. Jadi, mereka ni bertanya-tanya. Tertanya-tanya, kenapa pula Bob perangai macam ni, dia kata. Jadi, rasa tak sedap. Akhirnya, si Nazmi pun bertanya. Abid Zain pun samalah bertanya. Bob, kita orang nak tanyalah. Kenapa engkau ni selalu balik? Patutnya balik pukul 5 petang, pukul 6 petang dah sampai rumah. Tapi, kenapa pukul 10 malam baru kau sampai kadang-kadang pukul 2 kadang-kadang langsung tak sampai-sampai engkau -sampai. ada mengikuti kursus-kursus haji ke ataupun kursus-kursus takdarus ke bob mula-mula macam tak nak nak tak nak je bagi tahu tapi lepas ditekan-tekan dengan Nazmi akhirnya bob bagi tahu sebenarnya weh kata aku ni bukanlah ada mengalami masalah duit tapi abang-abang dekat tempat praktikal aku ni ajar ilmu baru, ilmu duniawi. Uh, ilmu apa pula? Cuba kau cerita kat kita orang. Mana tahu kita orang pun boleh mempelajari ilmu duniawi. Ilmu nombor eko ataupun ilmu main apa, uh, apa tu mesin judi uh, untuk dapat duit lebih. Berkerut muka Nazmi katanya pada waktu tu. Kau faham ke tidak dua benda ni adalah sangat dilarang dalam Islam orang Islam tak boleh main. Dan kalau main duit yang dapat tu memang duit haram. Tak boleh nak buat apa-apa, sedekah -apa. masjid pun tu tak dapat apa. Dapat dosa juga. Bob kata dia tahu, tapi pada awal-awal tu rasa macam nak mencuba, tapi selepas dicuba, lepas tu diberi pula ilmu-ilmu duniawi oleh si abang-abang senior tempat dia praktikal, dia selalu ajejek pot, dapat hadiah, tak pernah dia pulang dengan tangan kosong ilmu-ilmu yang diberikan tu dimanfaatkan untuk mendapat rezeki lebih ni bukan rezeki lebih, Bob, ini bala, kata kawan-kawan dia, tapi Bob kata, tak kisahlah, bala pun yang penting aku dapat duit lebih, kurang-kurang aku boleh buat top up-top up telefon-telefon -up, makwa, hantar-hantar dekat kampung, aa. tak boleh walaupun ditentang oleh Nazmi dan juga Zain, Bob tetap juga dengan sifatnya kerana terpengaruh dengan kawan kawan yang ada dekat tempat kerja, main mesin judi dan juga nombor ekor. Tapi Bob janji dia tak pernah memuja kubur untuk dapatkan nombor ekor sebab itu dah memang salah di sisi Islam. Okey. Nak jadi cerita, pada satu hari Bob tak balik lagi. Zaim pula ada dekat dalam bilik dia. Jam menunjukkan pukul 10 malam. Waktu tu Nazmi tali pun makwa. Yang sekarang ni dia kata dah jadi bini dia lah. Dah, dah halal dia kata. Dah ada anak semua dia. dia pada malam tu dia tali pun makwa dia. Biasalah kalau tali pun makwa memang melirik-lirik lah daripada 10 malam menjejak pukul 2-3 pagi. Ha. Tapi pada waktu tu dia tak tutup pintu bilik. Pintu bilik biarkan terbuka. Lampu pun menyala. Kerana kalau tutup pintu bilik rasa hawanya terlalu panas. Dahlah telefon makwanya panas-panas kan perasaannya. Ha, kalau tutup pintu bilik double panas. Jadi untuk mengelakkan jadi demam kemudian hari buka pintu bilik biar udaranya bertukar biar sejuk. Tengah-tengah dia telefon tu, jam menunjukkan lebih kurang pukul 1 pagi. Masih lagi hangat-hangat telefon dengan makwa. Bob belum balik, Zaim ada dekat bilik. Jadi tengah-tengah dia, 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 dia telefon talipon tu tiba-tiba dia ternampak. Macam ada seekor kucing melintas depan bilik dia. Dia pelik. Dia duduk tingkat, uh, tingkat satu waktu tu rumah dia. Tingkat satu. Tingkat bilik tutup. Depan pula pintu tak buka. Dapur pula memang tak ada tingkap yang terbuka. Mana datang kucing ni? Keh? rupanya mungkin dia berangan-rangan kot dia macam terfikir-terfikir kucing sebab yang di telefon makwa kan dia macam bermanja-manjaan mungkin bayangan kucing tu melintas macam tu lah dia mula mula dia fikir macam tu tiba-tiba selepas 10 minit kucing tu melintas semula sah Memang ada kucing melintas. Jadi dia pun bangun daripada tempat tidur, tempat dia baring. Dia tengok keluar daripada bilik, tengok kiri kanan, kiri kanan. Mana kucing tu? Tak ada pula nampak kucing tu. Memang dia nampak dua kali mula-mula kucing tu melintas ke kanan. Lepas tu kucing tu melintas ke kiri. Jadi untuk tak merasa benda tu menyeramkan, dia balik semula dekat katil. Teruskan perbualan dengan makwa supaya rasa macam tidak terlalu takut tengah-tengah dia berbual tu tiba-tiba dia tergamam. Sampaikan makwa dia tanya Nazmi, kenapa tiba-tiba senyap? Kenapa tiba-tiba senyap? Ada benda yang tak kena ke? Dia terus cakap dengan makwa dia, tak apa nanti saya telefon awak balik boleh tak dia kata. Oh jangan-jangan jangan dia kata saya nak berbual lagi dengan awak. sambil-sambil lah awak nak buat kerja tak kisahlah tapi jangan putuskan telian. Okey dia kata tak ada masalah. Tapi sebenarnya pada waktu tu Nazmi dah rasa meremang sebab dekat depan pintu bilik dia ada kucing warna hitam matanya kuning dia punya anak mata betul-betul tajam dia dah meremang dah dia rasa macam mana datang kucing ni ok untuk meyakinkan itu adalah kucing daripada alam kita dia ambil lighter Lisa Oko, dia ambil lighter dia baling ke arah kucing tu sambil-sambil dia berborak dengan makwa dia dia baling ke arah kucing tu lighter tu masuk wuu kucing tu duduk eh uh, lighter tu berseret uh, dibaling dan terseret masuk dekat bawah perut kucing hilang lighter tu dia tu dia rasa macam eh pelik juga kucing ni betul-betul gebu dia punya bulu sampai kan boleh menyekat uh, lighter yang dibaling kan oh dia diam dia tengok ada kucing sampai bawa-bawa lagi dengan makwa ni sampai makwa dia perasannya kenapa rasa macam suara wak, macam pelik dia kata tak ada apa-apa jangan risau teruskan berbual bagus juga kalau ada berbual dengan makwa dia pada waktu tu ada beranilah juga lepas tu dia tak puas hati tau kucing ni masih lagi berdiri eh masih lagi duduk kat tempat yang sama dan dia cuba macam ha ha kucing tu tak bergerak dia cuba uh, takut-takutkan besar-besarkan suara kucing tu tak bergerak juga ha ah, tak kena ni dia cari kotak rokok kotak rokok selalunya adalah dekat tepi, tepi katil ni yang kosong kan jadi dia tujuannya nak baling lah kotak rokok tu ke kucing dia jumpalah satu kotak rokok tu memang dah tak diisiknya dia ambil dengan kekuatan walaupun kucing tu jaraknya dekat tujuannya dia baling tu dia untuk menghalau kucing tu pergi daripada situ dia pun dengan kekuatan dia baling lah telefon sebelah uh, tangan pegang uh, telefon telefon makwa sebelah lagi baling lah kotak rokok tu ke arah kucing tak tahu apa jadi tembus ke belakang. Maksudnya, kotak rokok tu betul-betul mengenai badan si kucing. Tapi, kotak rokok tu tembus ke dinding belakang sampai mengenai dinding belakang. Kotak rokok tu terpelanting ke kanan. Waktu tu barulah Nazmi tahu kucing tu bukan daripada alam kita. Terus dia tutup telefon, dia selubung badan dia dengan selimut dan dia baca je apa-apa yang patut, yang tahu. Banyak kali juga makwa dia cuba call, telefon semula, telefon semula. Tapi dia tak angkat. Dia tak berani nak angkat. Dan dia takut. Yang dia ingat adalah cuba baca apa-apa yang dia tahu dengan harapan benda tu pergi daripada depan bilik dia. Selepas 15 minit dia ber ber berkasidah dekat dalam selimut tu dan dia cuba buka selimut tu perlahan-lahan kucing tu dah tak ada. Lega dia. Dia terus tengok sekeliling bilik, tak ada apa-apa. Dia tutup pintu bilik. Malam tu tidur nyala lampu, tak berani dia nak tutup lampu. Besok paginya dia ceritakan perkara ni pada dengan Bob dan juga Zaim. Cerita punya cerita, Zain kata dia tak pernah pula nampak kucing dia tak, ter rasa seram. Yang bestnya Bob dia macam macam menyembunyikan sesuatu. Ah, tak apalah, yang penting Zain Nazmi kata dia dah sampaikan supaya kawan-kawan dia lebih berhati-hati. Okey. Jadi selang daripada malam kisah dia nampak kucing tu adalah seminggu dua minggu lepas tu berlaku lagi satu kejadian. Pada waktu ni Zaim tak ada dekat rumah. Dia balik kampung. Bob pula balik lewat sebabnya dia dah beritahu kat kawan-kawan dia malam ni dia main mesin. Jadi, dia balik lewat. Tinggallah Nazmi seorang-seorang dekat dalam rumah. Macam biasa, dia kata pada disebabkan peristiwa yang pertama tu dia ambil keputusan pukul 10, 11 malam dia dah tutup pintu bilik dan dia tak akan buka pintu bilik walaupun apa pun berlaku sebab dia rasa tak selamat nak jadi cerita pada waktu tu jam menunjukkan pukul 10:30 masih lagi awal jadi dia pun macam sebenarnya dia macam malas nak nak solat awal dia lah kata tapi jam menunjukkan pukul 10:30 nak bangun pergi solat Bilik air ada dekat belakang. Kena keluar daripada bilik. Takut ni. Takut terserempak dengan makhluk-makhluk yang tak sepatutnya. Dia diamlah. Tak jadilah dia kata. Kodok je lah. Tak payahlah semayang. Semayang pakai tayar Debu-debu dinding je lah. Boleh lah ni kot. Dah rasa ketakutan sangat nak pergi bilik air tengah-tengah malam ni kan. Pukul 10.30 masa tu. Jadi dia pun diam dekat dalam bilik, tiba-tiba dapat telefon daripada mak dia tanya, abang dah semayang ke belum? Dia jujurlah dia kata, e, belum tapi tak berani nak ambil semayang dia kata. Tak boleh bang, abang nak jadi imam kenalah abang semayang juga kalau abang sayang Tuhan pergi semayang anak kita nak saya berkahwin dengan abang hidup aman bahagia sakinah warohmah mawadah pergi semayang dapat semangat daripada makwah dia suruh semayang tadi. Jadi dia pun baca lah apa-apa yang patut. Harap-harap tak ada benda-benda yang pelik. Dia pun buka pintu bilik. Keluar daripada bilik. lepas keluar daripada bilik. Menghala ke singki dapur. Nak ambil semayang lah ni. Bila menghala ke singki dapur tu. Dia akan melintasi bilik Bob. Dia memang perasan bilik Bob tu terbuka pintunya. Memang luas. Nampaklah daripada walaupun bilik tu gelap. Tapi cahaya daripada lampu dapur boleh menerangi bilik bob tu boleh nampak apa yang ada dekat dalam bilik bob tu walaupun lampu bilik bob tak menyala dia pun pergilah dekat singki ambil semayang lepas-lepas ambil semayang tu dia terperasan tengah-tengah eh tengah-tengah ambil semayang entah macam mana dia terperasan tertolehlah dia ke arah bilik bob yang dia nampak adalah seorang perempuan meneleku duduk dekat dalam bilik bob rambut dia memang panjang muka dia macam hitam-hitam terbakar sikit waktu tu menggigil dia dia dah tak tahu nak buat apa, tak akan nak lari dia kata kalau lari, tergelincir, jatuh benda tu terekam dia sah-sah dia masuk alam sebelah jadi dia kuatkan, buat-buat oluk-oluk buat macam tak nampak lah, dia terus ambil semayang oh subhanallah, subhanallah sambil ambil, -ambil, semayang, ambil semayang lepas habis ambil semayang, baca doa tinggi sikit aa, dengan tujuannya janganlah benda tu tiba-tiba terekam dia dia fikirkan dengan air semayang yang dia ada tu, moga-moga Allah memberikan cahaya, membuatkan benda tu jadi takut dengan dia, ya Allah tolonglah jadi lepas-lepas dia ambil semayang, dah lepas berdoa tu, dia toleh kat dalam bilik Bob. Dia nampak perempuan tu masih ada lagi dekat dalam bilik Bob. Ada tak tahu nak buat apa, nak terkencing, nak terberak pun ada juga kat situ. Dia fikir apa yang perlu dia buat. Dan dia terus buat satu tindakan yang drastik. Dia berlari ke arah bilik Bob. Dia tutup pintu bilik Bob. Oh, itu yang dia dibuat pada waktu tu. Dia terus berlari, dia tutup pintu bilik Bob, walaupun dia tahu memang ada perempuan ada dalam tu, dan dia terus masuk dekat dalam bilik dia, kunci bilik dia. Dengarlah, pintu bilik Bob terbuka, macam ada orang jalan, Ya Allah, dia kata meremang, tak boleh nak cakap, tapi tetap juga semayang, bacaan kuat supaya dia dilindungi. Mohon pertolongan Allah Ta'ala, habis semayang, tak tutup lampu, terus selimut, sempat juga dia beritahu dengan makwa dia dia kata malam ni dia takut sebab bilik dia rasa macam ada benda lain rumah dia macam, macam ada benda lain tapi makwa dia ingat yang dia ni cakap main-main jadi dia gelak-gelakkan aje lah. rasa macam tak kisahlah nak percaya ke tidak yang penting dia dah luahkan salah satu cara dia nak mengurangkan perasaan takut ok jadi benda tu tamat dekat situ besok pagi Bob balik Zain pun balik ada dekat dalam rumah jadi dia ceritalah kau tahu tak semalam aku nampak ada seorang perempuan dekat dalam bilik Bob begini-begini. Aku dah ketakutan gini-gini. Zaim dengar cerita daripada Nazmi ni. Zaim pun rasa kecut perut. Ya Allah kenapa pula benda kita diuji macam ni. Sabar-sabar kata. Jadi apa yang kita perlu buat? Nak ke kita panggil ustaz pagar rumah ke apa-apa ke? Bob tiba-tiba yang tadinya diam mula bersuara. Sebenarnya aku ada benda nak beritahu korang tapi... Aku tahu korang akan marah cumanya bagilah aku kekuatan untuk aku tak nak main benda-benda ni lagi kata. ok, cuba kau beritahu kata Zain dengan Nazmi lah cuba bagi tahu sebenarnya apa yang berlaku Bob pun berlarilah dekat dalam bilik lepas tu lepas 2-3 minit dekat dalam balik dia keluar daripada bilik membawa satu bungkusan kain perca jadi dia tunjukkan mungkin apa yang Nazmi nampak dalam dua peristiwa ni disebabkan oleh benda ni jadi Zain tanyalah benda yang yang kau bawa ni apa kain perca ni ada apa. Jadi buka lah perlahan-lahan kain perca tu dalam tu ada sekeping kertas dan Bob cakap macam ni. Yang bagi benda ni adalah senior aku kat tempat kerja. Dia kata benda ni memang sangat beruntung. Kalau kita gunakan benda ni, pegang benda ni sewaktu kita main mesin ataupun kita uh, nak beli nombor, selalu akan menang walaupun tak pernah first prize tapi menanglah dia kata. Tak pernah dengan tangan kosong. Jadi ditanyalah apa benda ni dia kata? Mengikut kata senior yang bagi benda ni pada aku benda ni sudah dijampi-jampi dan dah ada penghuninya. Dengan kata lain, ni bukan benda kosong. Ada penghuni yang melekat menempel dekat kertas ni. Jadi, mulanya Nazmi nak ambil kertas tu nak baca. Tapi, Bob kata jangan takut benda ni mengikut kat engkau pula. Jadi, dia, dia tunjuklah kertas tu secara macam ni. Dia tunjuk. Memang ada beberapa tulisan yang pelik-pelik dekat atas kertas tu dan kertas tu seolah-olah macam tangkal ataupun mentera tempat dituliskan mentera. Jadi, ah uh, jangan tanyalah, bok tanyalah nak buat apa sekarang? Aku tak nak aku nak putus mainan ni. Aku tak nak main lagi main mesin ni dan aku tak nak main lagi. Aku rasa macam benda ni berdosa. Aku dengar ceramah agama aku rasa macam tak sedap hati dia kata. Jadi, apa yang perlu aku buat dengan benda ni? Nazmi pun bagi cadangan. Apa kata kau bakar? Dan kita haraplah dengan bakar ni, benda tu tak ada lagi dekat kita. Dan mereka percaya benda tu hadir sebab adanya kertas yang dipegang oleh Bob. Jadi Bob -bawa terus bangun pergi bilik, pergi dapur, dia pun menyalakan api, bakar benda tu. Dan lepas habis bakar, memang betul. Sejak daripada tu, tak ada lagi makhluk-makhluk yang mengacau mereka satu rumah ni. Walaupun apa yang mengganggu tu hanya dialami oleh Nazmi, kerana apa? Sebab Nazmi je yang ada kat rumah, Zaim selalu tak ada kat rumah dan Bob pun selalu tak ada kat rumah. Nazmi je yang ada. Sebab itu so Nazmi je yang mengalaminya. Sejak daripada tu Bob dah tak lagi main mesin dan tak pernah lagi ambil nombor ikut. Jadi kalau Bob, Zaim dengan Nazmi sebenarnya adalah nama sebenar. Jadi kalau antara tiga ni tahu Uh, ada dekat tempat kejadian nak tambah-tambah cerita boleh komen-komen bawah setiap bawah cerita bang waktu dekat kawasan uh, komen dia kata, bang saya lah Zaim saya lah Bob saya lah Nazmi Nazmi yang bagi cerita kan untuk pengajaran kita semua Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan. Moga-moga menjadi iktibar dan pengajaran untuk kita semua. Jadi sebelum abang tamatkan cerita, siapa-siapa yang nak beli sambal lara dan juga coklat moist boleh tekan link yang abang sediakan di bawah setiap video. Pada hujung minggu ni barulah abang buka order untuk baju warna kuning. Baju coklat semua dah habis Santa. Baju kuning abang akan buka order. Je. <laughs> Tunjuk sikit JSPL ni. Oh ada yang tanya JSPL ni belakang belakang ada tulisan juga JSPL dekat belakang ni tapi nanti boleh tengok tekan link yang abang sediakan dekat bawah setiap video kat situ ada sampel. Lengan panjang ada untuk muslimah, untuk lelaki lengan pendek, untuk baju yang panjang sikit untuk muslimah pun ada. Harganya sama je. Ha, tak ada dibeza-bezakan. Okay. Jadi sebelum abang tamat pada cerita ada beberapa ucapan yang nak abang sampaikan. Ucapan yang pertama datangnya daripada YazMS79 ha, dia nak sampaikan ucapan ulang tahun perkahwinan buat dirinya dan isterinya yang bernama Adila yang mana tarikh perkahwinan mereka jatuh pada 20 Ogos 19 tahun yang lepas dengan ucapan terima kasih buat istriku yang dicintai kerana setia bersamaku dalam apa jua keadaan doakan kami sekeluarga semoga diluaskan rezeki diberikan kesihatan yang baik dan dari pihak, pihak abang JSPL abang nak mengucapkan selamat menyambut ulang tahun perkahwinan buat Yas MS dan juga isterinya adalah Sakinah Mawar mawaddah warahmah hingga ke syurga. Ucapan yang seterusnya datangnya daripada seorang bonda yang bernama Junaidah binti Ijam. Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat anak sulungnya yang bernama Muhammad Iqbal Izzat. Aa, jadi dengan ucapan selamat hari lahir buat anakku semoga dikurniakan umur yang panjang dan rezeki yang melimpah ruah di pihak JSPR juga abang nak mengucapkan selamat hari jadi buat Muhammad Izad Iqbal semoga sentiasa dalam rahmat Allah hari jadinya jatuh pada 15 hari bulan 8 selamat hari jadi Muhammad Iqbal Izad Ucapan yang seterusnya datangnya daripada Diana Herman dia nak sampaikan ucapan selamat menyambut ulang tahun perkahwinan buat dirinya dan juga suaminya iaitu Jasni binti Karia yang ke-18 tahun tarikh perkahwinan mereka adalah pada 20 hari bulan 8 dengan ucapan semoga perkahwinan kami bahagia hingga ke jannah dan daripada pihak abang juga mengucapkan sakinah mawaddah warahmah buat Diana Herman dan juga Jasni bin, bin Karya ucapan yang seterusnya datang daripada Adila Sanusi dia nak sampaikan ucapan ulang tahun perkahwinan buat dirinya dan suaminya yang jatuhnya pada 20 Ogos pada 19 tahun yang lepas Dengan ucapan aa, suaminya bernama YMYMS Dia punya nama singkatan Dan dengan ucapan Semoga rumah tangga yang dibina Akan kekal mekar dalam kasih sayang Dan berkekalan hingga ke syurga Amin ya Rabbal Alamin Di kesempatan ini juga Abang nak mengucapkan Sakinah mawadah warahmah Buat Adilah Sanusi Dan juga suami dia YMYMS Uh, sempena ulang tahun perkahwinan yang ke-19. Di kesempatan ini, Abang nak mengucapkan selamat hari jadi buat Suryati Sabli yang mana hari jadinya jatuh pada 15 hari bulan 8 yang lepas dengan ucapan selamat hari jadi buat Suryati Sabli semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik dan sentiasa dalam rahmat Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan hari ini. Moga menjadi iktibar dan hiburan untuk kita semua sempena-sempena hari selasa. Hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.